kita selalu menukil daripada kata-kata seorang wali Allah yang bernama Syekh Shibli rahmatullah alaih. Syekh Shibli menziarahi muridnya baru balik haji, dan dia pun bertanya pada muridnya, adakah kamu melakukan tawaf ziarah? Tawaf ziarah itu tawaf ifadah lah, tuan-tuan, dia yang kita dah sebut tadi. Kata muridnya, ada. Ya. Maka kata Syekh Shibli, adakah kamu mengalami apa-apa peningkatan kerohanian pada ketika tersebut dan turunnya penghormatan dan kemuliaan daripada Allah kepadamu? Kerana Rasulullah SAW telah bersabda, sesiapa yang melakukan haji atau sesiapa yang melakukan umrah adalah menjadi tetamu Allah. Dan apabila sesiapa yang menziarahi, maka tentulah dia akan mendapat hak untuk dimuliakan. Tuan-tuan dan puan-puan, bila kita ziarah kepada rumah orang kaya, bila kita ziarah orang kaya yang pemurah, yang belas kasihan, yang tak sayang apa yang ada pada sisinya, kita pun nak balik, dia pun ucap terima kasihlah awak ziarah datang rumah saya, dia hadiah kepada kita. Dah dia orang kaya, duit banyak berlambak, makan tak habis, dia pula baik hati, murah hati, takkan tak ada hadiah? Oh, mesti ada. Itulah kebiasaannya. Nah, tuan-tuan dan puan-puan, Allah Subhanahu Wa Taala dialah yang maha kaya. Allah Taala dialah yang maha pemurah, dialah maha belas kasihan. Apabila datang tetamu dia, datang ziarah rumah dia, tawaf ziarah, takkanlah tetamu tu balik dengan tangan kosong. Mestilah dia ada beri sesuatu yang merupakan kemuliaan, darjat, peningkatan dan di sisi Allah Ta'ala. Habis Ustaz, tak ada rasa apa pun. Sebenarnya kitalah yang tak rasa. Sebab apa kita tak rasa, tuan-tuan? Sebab hati kita ni dah tutup, gelap. Macam kita pakai cermin mata gelap, siang hari pun gelap lah. Yelah, awak pakai cermin mata gelap, cuba buka cermin mata tu. Nampak tuan-tuan? Jadi macam tu lah. Oleh kerana hati kita ni, maaf lah ya, gelap, dengan dosa, dengan lalai, macam-macam lah. Sebab tu lah walaupun kita nak tawaf ziarah, tawaf ifadah, tawaf haji, aku dah tawaf, aku dah sempurna tahallul kedua. Nah, itu yang dia rasa. Apakah rasa kurniaan Allah? Apakah rasa satu kedarjat yang mulia telah diberi oleh Allah? Tak rasa apa pun. Itulah dia, tuan-tuan. Bila kita buat ibadah ni, kita tak boleh hanya syariat saja. Syariat mesti plus dengan hakikat. Jasmani mesti plus dengan rohani. Macam mana tu? Inilah hati nak kena bersih, nak kena cuci, nak kena polish. Inilah program yang kita akan bawa di Aziziyah. Bukan satu malam, tiap-tiap malam. Tiap-tiap malam kita bangun tahajud, kita lawan nafsu kita, kita nak minta ampun dengan Allah. Kita tahu kita dosa banyak, kita tahu hati kita gelap, kita nak minta ampun dengan Allah. Kita terus dengan zikir, dengan munajat, siang hari dengan kuliah. Semua ni kita amalkan. Mudah-mudahan sebelum kita pergi Arafah 3-4 hari itu dapat pembersihan jiwa, dapat kita dekat dengan Allah, dapat kita rasakan nikmat yang Allah Ta'ala kurniakan setelah daripada tawaf ziarah. Tapi bila ditanya kepada murid ini kata tak ada mengalami apa-apa pun. Maka kata gurunya, kalau macam tu engkau belum melakukan tawaf ziarah lagi. Allahu Akbar. Dah macam ini, aku susah-susah tawaf ziarah, orang penuh sesak, ustaz kata belum lagi tawaf ziarah. Yalah, yang tawaf tu badan kau je, jasmani kau saja, tapi rohani tak sama, jiwa kau tak sama. Hakikatnya kau belum lagi mengerjakan tawaf ziarah. Inilah dia, tuan-tuan dan puan-puan, hakikatnya ibadah haji. Bukan hanya hukum syariat, tapi kita kena mengenali akan isi tujuannya, kenapa kita kerja tawaf ziarah itu. Demikianlah tuan-tuan dan puan-puan, apabila kita sudah tawaf, kita pun sudah dapat tahallul, kita pun sudah menjadi halal. Apakah rahsia di sebalik kita menjadi halal itu?
Bertanya Syekh Shibli kepada muridnya, adakah kamu kemudian yang menanggalkan ihram daripada badanmu? Yelah, orang yang ada tahallul tu dia boleh salin dah pakaian dia. Maka kata muridnya, ya ada. Maka kata gurunya, adakah kamu pada ketika tersebut berjanji dengan teguh untuk mencari nafkah yang halal sepanjang masa? Kata muridnya, tidak, tak dapat janji apa-apa pun. Maka kata gurunya, kalau macam tu kamu tidak menjadi halal, kamu belum bertahallul lagi. Tahallul ni apa tuan-tuan? Kalau kita dalam ihram, haram potong kuku, haram campur suami isteri, haram pakai minyak wangi, haram. Itu sebab nama ihram. Tapi bila kita tahallul mana menjadi halal. Sudah, kita dah bebas pada pantalan ihram. Dah, kita tak ada haram ni lagi. Itu pada zahir, itu pada syariat. Tapi pada hakikatnya, bahawa bila kita tahallul jasmani dan rohani, bahawa tidak akan masuk lagi sesuatu yang haram dalam tubuh badan kita. Kita kena pastikan, dan kita kena berazam, dan kita kena berjanji pada Allah, ya Allah, tolonglah aku ya Allah. Aku tak mau lagi makan yang haram ya Allah. Aku tak mau lagi makan yang syubhat ya Allah. Kita kena ada satu janji dengan Allah. Tuan-tuan dan puan-puan, satu suap makanan yang haram 40 hari sembahyang Allah tak terima. Itu baru satu suap. Bagaimana kalau satu pinggan 10, 20 suap? Bagaimana pula kalau anak isteri kita semua makan daripada hasil pencarian seorang suami, seorang ayah yang bercampur dengan yang haram? Semua sembahyang mereka tidak diterima Allah. Dan besok mereka akan mengadu, ya Allah, inilah ayah kami, inilah suami kami yang telah memberi kami makan yang haram. Macam mana kita nak tanggung semua dosa-dosa mereka, tuan-tuan? Tuan-tuan dan puan-puan, biarlah gaji kita sederhana, biarlah niaga kita untung pun sederhana tapi bersih. Orang pun datang, engkau, ini kita ada bisnes lubang bagus ni. Ini kalau kita masuk, kita boom, kita untung 10 kali ganda. Tapi macam mana niaga? Alah, sikit-sikit adalah itu ini, tapi takkan semua nak halal aja. Kalau macam tu, sorry lah brother, tak apalah. Aku untung kecil, untung sederhana, tapi halal, itulah yang aku nak. Kalau untung besar pun kalau haram, tak payahlah, terima kasihlah. Inilah pendirian kita, tuan-tuan dan puan-puan. Berapa lama kita nak hidup? 100 tahun pun tak sampai. 60 tahun kalau Allah panjangkan umur kita. Tapi dengan kita makan yang halal, anak isteri kita makan yang halal, alhamdulillah, mudah-mudahan ibadat kita diterima Allah sampai hari akhirat. Kita nak balik akhirat, kita tak bawa wang ringgit lagi, tuan-tuan. Kita bawa nama dan kekayaan tak bawa. Yang kita bawa amalan. Kalau amalan pun dah Allah tak terima, apa nak jadi pada kita? Ini kita kena fikir. Bukan hanya nak kaya saja. Wah, ni untung-untung. Bukan itu saja. Tapi yang diredai oleh Allah Ta'ala. Ini penting. Ini jadi garis panduan kita dalam hidup kita. Begitulah dia, tuan-tuan. Jadi apabila murid ini ditanya, dia kata tak ada buat janji apa pun, maka di sinilah makna dia tak mengenal hakikat tahallul. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang kita belajar ni, yang kita dah dengar hakikat tawaf, hakikat sa'i, hikmah rahsia melontar, hikmah rahsia kita bermalam di Arafah, di Muzdalifah dan seterusnya. Ingatlah, bila kita sampai tanah suci, kita ulang balik apa yang telah kita pelajari. Tapi insya-Allah seperti mana kuliah kita hari ini, di sana pun kita akan ulang balik kuliah kita. Itulah tujuan kita ada tempat kuliah, tuan-tuan. Kalau kita duduk di sebelah Masjidil Haram, dalam Masjidil Haram mana kita nak boleh buat kuliah? Tapi dengan kuliah ini dah diingatkan balik, dia semangatkan lagi hati kita untuk tumpukan ibadah kita dengan jalan yang zahir dan batin, syariat dan hakikat, jasmani dan rohani. Barulah mudah-mudahan sampai kita kepada arah haji yang mabrur. Amin ya rabbal alamin.